itu yang kita kena faham bila kita bincangkan berkenaan dengan asma dan sifat Allah SWT baik Allah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'aghfiruhu wa na'udhubillah min syururi anfusina wa min amalina amalina من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم fil alamin innaka hamidum majid rabb shrah li sadri wa amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat kita kumpul lagi sebiasa uh, akhir bulan uh, pada hari Ahad subuh macam ni uh, ditetapkan insya-Allah kita akan uh, meneruskan tajuk berkenaan mengenal akidah imam empat mazhab jadi mana kita kali terakhir kita bincangkan itu kita uh, sebut tentang uh, Imam Malik rahimahullah beberapa perkara berkaitan asma dan sifat uh, Allah subhanahu wa taala yang disebut oleh Imam Malik. Yang terakhir kita ambil itu uh, adalah berkaitan dengan tajuk, uh, tajuk berkenaan dengan persoalan uh, yang ditimbulkan berkenaan dengan bersemayamnya Allah subhanahu wa taala atas arash oleh seorang lelaki kepada Imam Malik rahimahullah lalu dia tanya bagaimana kabar itu so, jadi Ali uh, Imam Malik rahimahullah dia tak pernah marah macam perawi uh, mendapatkan kisah berkenaan dia tak pernah marah seperti marah demikian lalu Imam um, Malik uh, dia, dia tengok kat bumi sebentar tanah kemudian uh, dia diangkat kepala dia dan kemudian dia kata istiwa maklum istiwa kalimat istiwa tu semayam Allah ya Ta'ala maklum mana kau tahu aku tahu semua orang tahu maksud dia tapi bila tanya tentang Allah Subhanahu Wa Taala maka kaifiyat majhul. Sebab Allah Taala tak ada contoh untuk dibandingkan dengannya sesuatu pun. Wal iman bi uh, wal, wal, wal iman wajib. Beriman dengan apa Allah Taala kata tentang dirinya adalah wajib. Wasualu anhu bid'ah. Tanya mengenai uh, apa berkaitan dengan sifat Allah Taala tadi cara bagaimana itu adalah bid'ah. Maka Imam Malik pun kata uh, dia suruh keluarkan uh, lelaki sebut daripada masjid kerana orang tersebut membuat persoalan-persoalan yang macam kita sebutkan dahulu pada asal para sahabat Nabi pada zaman para tabi'in mereka tak pernah soal apa Allah Ta'ala kata tentang dirinya terima sebab kita macam kita terangkan akidah ahli sunnah berkaitan asma dan sifat adalah kita tahu makna tapi tak tahu cara mana kita isbat apa yang Allah Ta'ala tentukan bagi dirinya tanpa sebarang contoh tak boleh samakan dengan makhluk Allah Ta'ala sebut tentang dirinya Laisa kami selihi syait Tak seumpamanya suatu benda pun Tak ada serupa dengannya suatu benda pun Kemudian dalam masa sama Bila kita kita tanzihkan Allah Ta'ala Daripada keserupaan dengan makhluk Bukan pula kat situ ada hak untuk kita Menafikan apa yang Allah kata tentang dirinya Ini bagi dia masuk Macam dulunya asal eh, Kalau kita faham Antara yang mula sekali diketahui mengatakan apa perkara penafian terhadap Allah eh, macam apa Jahmi Safwan yang dia bila uh, dia nafikan Allah Taala melihat berkata kata sebab dia kata kalau Allah Taala tadi tak lihat sekarang baru lihat Allah Taala jadi makhluk tadi tak tadi tak perintah sekarang perintah baru maka makhluk so habis dia buang semua sekali bahkan ada kalau kalau tuan lah saya tak galak kan tengok tapi tuan cari dalam apa dalam dalam YouTube ada sebahagian syarahan-syarahan tajuk tentang uh, perkara ni boleh dengar dengan jelas kata-kata sebahagian tuan guru yang mengajar uh, tentang asma dan sifat berdasarkan kepada ilmu kalam dia boleh dia kata tak boleh kata Allah berkata-kata kena kata Allah berkata kalimah tu tak wujud Allah tak berkata-kata tapi berkata Allah tak mendengar tapi pendengar kalau tak melihat tapi pelihat tuan-tuan buka dalam kamus tak akan jumpa kalimah pelihat pendengar perkata sebab dia tak boleh dia tak nak cakap Allah berkata-kata sebab berkata-kata kita berkata-kata Allah berkata-kata maka makhluk sudah buang ini masalah sebab kita faham kalimah disebut sebut asal mendengar mesti dia dengar suara kalau lihat mestilah objek tuan-tuan tak dengar benda tuan-tuan dengar suara Betul, Al tu Allah Ta'ala sebutkan tentang diri Sami'ud Dua Allah Ta'ala mendengarkan seruan So basic ni sebenarnya ini yang pegangan yang saya sebut kata Ahli Sunnah ni Dia ada dua tajuk Tajuk pertama Bila Allah Ta'ala ceritakan Kepada kita apa-apa tentang dirinya Kita isbat Kita tak nafikan Tapi pengisbatan kita tanpa sebarang contoh Jangan bandingkan Allah Ta'ala Sebab Allah Ta'ala tak ada bandingan Dengan makhluknya takkan serupa Tak ada apa yang pada makhluk ni Menyamai apa isi Allah Subhanahu Wa Ta'ala betul. Tapi dalam masa yang sama bila kita tanzihkan Allah Taala tapi tanpa kita abaikan maksud apa yang Allah Taala firman kepada kita. Sebab sebagai contoh bila kita nak ber, kita kita beriman dengan Allah Subhanahu Taala sebagai yang Maha mendengar. Dengan keimanan itu kita bina untuk diri kita sikap yakni apa kita nak lafazkan kita jaga sebab Allah Taala amat-amat mendengar dan juga bila kita kita tahu kita ada hajat maka kita melafazkan akan doa sebab tu doa-doa Nabi SAW kesemuanya adalah didengar oleh para sahabat kesemua doa Nabi didengar sebab tu bila kita lihat Imam An-Nawawi rahimahullah bila dia kumpulkan doa-doa Nabi SAW kita adhkar kita tengok kitab pun tebal sebab dia kumpulkan doa Nabi bangun tidur doa Nabi masuk tandas keluar tandas doa Nabi naik kenderaan doa nabi musafir doa nabi semua sekali dikumpulkan sebab, tapi lafaz itu berbunyi sebab apa sebab kita beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa orang cerita tentang dirinya itu mendengarkan doa mendengarkan suara jaga daripada maksiat berusaha untuk berdoa kepada Allah Taala untuk hajat-hajat ataupun macam tentang tajuk turunnya Allah Taala pada sepertiga akhir malam kita faham kalimah tapi tak tahu cara yang penting untuk kita tentang sif, uh, penceritaan berkenaan adalah kita bangun malam berdoa pada sepertiga akhir malam kerana Ta Allah Ta'ala akan berkata kepada kita kepada semua makhluk yang di muka bumi hal misa ilin fa'u'tih tak adakah orang nak minta aku berikan tak adakah orang nak minta aku nak berikan aku akan berikan tak adakah orang bertawab aku berikan taubat tak adakah minta ampun aku ampunkan tiap-tiap malam yang bila kita beriman dengan apa Allah beritahu pada tahu kita sepertiga akhir malam kita bangun kita usaha untuk bangun pada waktu tersebut untuk minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala hajat kita ni banyak orang tak beramal dengan ini tapi dia tinggalkan bangun doa kepada Allah Ta'ala besok pagi istad kereta pergi jumpa Bumuh jumpa Ustaz memohon kepada Allah Ta'ala dia tak buat waktu yang Nabi sebutkan makbulnya doa dia tak bangun itu pelik sebab janji Nabi itu lebih awal dia percayai daripada apa-apa yang lain ha, tapi ini keadaan yang berlaku sebab balik pada asal bila dia apa dia dia tanzihkan Allah Ta'ala tapi dia abaikan semua sekali apa disebut dalam hadis-hadis Nabi SAW hatta dia kata tak ada makna sedangkan kita beriman untuk beramal kita beriman untuk beramal itu yang kita kena faham bila kita bincangkan berkenaan dengan asma dan sifat Allah SWT baik